Soalan tambahan kedua di sebelah kiri yang berhormat Pasir Mas, silakan. Terima kasih Tan Sri Speaker. Lebih dahulu saya ingin merakamkan tahniah kepada kontijen negara kerana telah bertindak pantas untuk menukar jalur gemilang yang telah pun tersalah cetak setengah jam sebelum daripada perarakan bermula. Satu pujian wajar diberikan kepada wira-wira negara ini. Tan Sri Speaker dan juga Yang Berhormat Menteri, adakah Yang Berhormat Menteri maklum bahawa dikatakan bahawa sukan C di Manila ini layanan yang diterima oleh kontinjen negara agak bermasalah, di mana ada kontinjen terpaksa menunggu selama 2 jam di lapangan terbang dan juga venue yang belum diperbaiki, sehingga di dalam Twitter sekarang ini trending SEA Games 2019 fail di dalam Twitter pada hari ini. Jadi adakah ia akan mengganggu-gugat fokus kontinjen negara dan apakah tindakan segera Yang Berhormat Menteri untuk menangani isu ini? Kalau boleh pergi ke sana, jangan lupa ajak kami sekali. Terima kasih Yang Berhormat kerana prihatin atas masalah yang sedang dihadapi oleh atlet kita. Pertama sekali, saya nak memaklumkan untuk menjawab juga soalan yang dibangkitkan Yang Berhormat Lembah Pantai. Insentif yang akan diberikan bagi semua pemenang pingat emas berjumlah RM20,000 Malaysia, ini di bawah skim Syakam. Untuk menjawab soalan Yang Berhormat, ada dua perkara. Pertama sekali, untuk memastikan bahawa kebajikan atlet SEA Games dapat dijaga, kita ada beberapa plan untuk memastikan bahawa masalah mereka dapat diselesaikan secepat mungkin. Sebagai contoh, apabila ada masalah pemakanan, khususnya makanan halal yang kekurangan di sana, kontinjen kita telah pun diselamatkan dengan bantuan makanan Berahim. Kita dah bawa, kalau tidak silap, dalam 500 ke 1,000 kotak Berahim daripada Malaysia sebagai plan B jika masalah makanan ini, khususnya makanan halal, berterusan. Tetapi pada pagi ini saya mendapat maklum balas daripada pihak kontinjen bahawa masalah makanan ini sedang diselesaikan dan jauh lebih baik jika nak dibandingkan dengan 3 hari yang lepas. Masalah pengangkutan juga sedikit demi sedikit sedang diselesaikan. Kami mewakili Malaysia telah pun mengekspresikan pandangan kita melalui saluran yang rasmi, iaitu melalui Chef de Mission Datuk Megat kepada pihak penganjur berkenaan masalah-masalah yang dihadapi oleh pihak atlet. Pada masa yang sama, terima kasih dan kami semua merakamkan tahniah dan terima kasih kepada pihak KBS, MSN, CDM, khususnya kepada tim KBS iaitu Joe mewakili MSN dan juga Datuk Megat sebagai Chef de Mission kerana tindakan yang pantas yang memastikan bahawa bendera negara itu dapat dibetulkan sebelum masalah itu berlarutan. Ini menunjukkan bahawa pemimpin kita di sana sangat proaktif berkenaan isu ini dan dapat menyelesaikannya sebelum ia jadi masalah yang lebih besar. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat Menteri.